Deputy Prime Minister Tan Sri Muhyiddin Yassin says Barisan Nasional's convincing wins in the Merlimau and Kerdau state by-elections by larger majorities are an endorsement of the coalition's leadership and rejection of the opposition and past Islamic concept. Ini adalah suatu endorsement kepada kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita. Kita nak bagi kredit kerana dalam siri kempen yang kita berjalan di kedua-dua tempat, di Merlimau dan juga Kerdau, kita bawa message akan transformasi yang telah dilupuri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Menjelaskan transformasi kerajaan, transformasi ekonomi, tentang soal segala perubahan dari segi ekonomi yang telah pun kita lakukan. Dan nampaknya penerimaan daripada pengundi di sini, di kedua-dua kawasan ini adalah amat baik sekali. Bermakna ini bagi saya endorsement kepada kepimpinan dan dasar-dasar ekonomi dan juga sosial yang dilaksanakan oleh pimpinan Barisan Nasional. He told reporters after the result of the Merlimau by-election was announced at Polytechnic Merlimau in Jasin Sunday. Barisan's Roslan Ahmad won the Merlimau seat with an increased majority of 3,643 votes, polling 5,962 votes, while Yuhaiza Abdullah garnered 2,319 votes. Sunday's double victory means Barisan has won 8 of the 16 by-elections held since the general election in 2008, 5 of them in a row.